Ketua penerangan tak ada kena mengena dengan lembaga disiplin. Melainkan lembaga disiplin berkomplot dengan ketua penerangan dan melantikkan lantikan lain dalam parti untuk membolehkan maklumat-maklumat dibocorkan. Yang sulit pun dibocorkan. Tadi saudara Max ada sebut mengenai cerita dia. Kami yang kena panggil ni, asal-asalnya kami kena panggil 25 hari bulan September. Seminggu sebelum itu, ada macam mana tak? dah mula sebut bahawa minggu depan, 25 hari bulan akan ada orang kena panggil maksudnya apa? maksudnya lembaga disiplin kita tidak berdisiplin dalam menjaga integriti parti ini masalah yang kita hadapi lembaga disiplin sekalipun dipergunakan kalau dalam parti lain, lembaga disiplin ini dianggotai oleh mereka yang berpengalaman yang kiranya tidak di, tidak diragui lah dari segi keboleh percayaan kita terhadap mereka tapi lembaga disiplin kita ni dianggotai oleh hal-hal budak-budak -hal lagi ni siapa? pengurusinya Razi Manan umur 80 dah tahun ni dia katalah dalam dalam sesi uh, sesi saya tu kemudian ada seorang nama Razlan saya rasa mungkin awal 40-an kot umur ada seorang lagi Hafiz Hafiz apa tau saya pun tak ingat nama dia Seorang lagi Hafiz Hud Dan seorang lagi Sasha Semua ni kalau masuk di peringkat Bahagian Saya rasa kita minta tolong buat air je sebenarnya Ini masalah yang kita hadapi Sebab itulah lembaga disiplin ini tidak dipercayai Termasuklah oleh ahli-ahli kita sendiri dan apabila kita cerita apa yang berlaku dalam lembaga disiplin, dia jadi bahan gelak ketawa ini cabaran kita yang kita hadapi sekarang sebab tu saya menyokong sangat pandangan yang disebut oleh kawan-kawan sebelum ini tadi bila kita tahu bahawa ini cabaran parti kita jangan kita bercakap mengenai meninggalkan parti ini parti kita ini parti yang kita bina ini parti yang kita bersusah payah nak tubuhkan dan hidupkan di peringkat akar umi. Bukan dia orang ni. Tah mana-mana datang ni. Mereka ini hanya lantikan semata-mata. Tidak diberi mandat oleh ahli pun. Kalau bertanding kalah. Tetapi mereka menguasai parti kita sekarang. Dan dalam keadaan mereka menguasai parti kita, parti kita ada masalah, parti kita ada cabaran, jangan kita bercakap mengenai nak bagi parti ini kepada mereka seperti mana yang mereka minta. Sebab tu retorik yang mereka gunakan hari ini apa? Tak puas hati keluarlah. Tak puas pergi parti lain. Sebab itu yang dia nak, dia nak rompak dan curi parti kita daripada kita sendiri. Adakah kita nak biarkan? Uh bermula daripada Setia Seragung Azmin Ali pergi kepada Tun Faisal ketua pemecah belah parti lantikan-lantikan lain yang bercakap mempertahankan Tan Sri Muhyiddin hari ini lantikan semata-mata ahli majlis pimpinan tertinggi saya rasa setakat ni selain daripada yang dilantik tak ada seorang pun bercakap mempertahankan Tan Sri sampai terpaksa guna pegawai yang dibayar gaji untuk mempertahankan dia sebab banyak benda yang berlaku sebagai presiden Tan Sri kena bertanggungjawab. Sebelum saya pergi kepada topik kena bertanggungjawab ni saya nak sebut satu satu disclaimer. Saya nak ingatkan apa yang Datuk Saifuddin sebut tadi. Dalam kita bercakap mengenai kelemahan yang ada pada hari ini, jangan kita nafikan segala jasa, segala sumbangan, segala khidmat bakti yang diberikan sebelum ini. Realitinya, hakikatnya, faktanya ialah Tan Sri Muhyiddin banyak berjasa kepada kita. Itu jangan kita nafikan. Kalau tak ada dia, silap-silap parti ini tidak tertubuh pun. Kalau tak ada dia, saya confirm tidak akan duduk di kedudukan yang saya ada hari ini. Jangan kita nafikan jasa dia. Macam kita bercakap mengenai cikgu kita. Cikgu kita kat sekolah, dia mungkin dah pencin tapi sebelum dia pencin Dia buat banyak jasa kepada kita Tetapi apabila sampai tempohnya Cukup umurnya Guru cemerlang ke Guru antarabangsa ke Guru global ke Dapatlah anugerah uh, Pertumbuhan bangsa-bangsa bersatu ke Macam mana punya hebat sekalipun Sampai masa Kena pencin Tak payah guling pun tak apa <tid> Pandas pula dah Patut datang sini <tid> <tid> Kalau dia tak mau turun Kalau dia tak mau turun Tapi sampai masa Dia kena pencin Dan apabila dia pencin Adakah itu menafikan Segala jasa dia 40, 30, 40 tahun Bekerja sebagai guru Tidak Kita naikkan. Kita buat reunion sekolah Kita panggil Duduk makan sama-sama Sebab kita menghargai dia Ma nanti lu relax dulu <tut> Tet tetapi ceritanya sekarang ini bila kita nak move forward kita nak bergerak ke depan kita mendapati bahawa banyak kelemahan yang timbul hari ini yang mungkin tidak ada sebelum ini sebab itulah pada hari ini bila kita bercakap mengenai nak bagi parti menang dalam pilihan raya kita kena pastikan parti kita ada kepimpinan baru kita kena pastikan ada wajah baru, ada visi baru yang kita tawarkan kepada rakyat. Kalau sekiranya dah jadi liability. Tapi nak juga kita julang dia ke depan, yang kalahnya nanti ialah kita sendiri. Yang lebih membimbangkan ialah kalau sekiranya menang dan kita mengangkat dia. Dalam keadaan kita tahu bahawa macam-macam masalah berlaku. Dengan cerita menantunya Dengan kes mahkamahnya Saya hari ini didakwa Besok saya letak jawatan Sebab saya tak nak Isu peribadi saya Mencemarkan nama baik parti Tetapi Kalau kita nak kena julang juga Dia jadi Perdana Menteri Kebimbangan kita ialah Apa kita nak jawab kepada rakyat Kalau sekiranya Jadi Perdana Menteri Gugur semua pertuduhan Apabila dah jadi Perdana Menteri Kita sekarang duk marah kat Zahid sebab jadi Tepala Perdana Menteri gugur pertuduhan Buatnya tiba-tiba jadi kat parti kita Kita nak jawab macam mana? Itu sebab lembah pantai tak nak tu Itu Yang tu ni orang online kena dengar Lembah pantai kata bukan saya Itu realitinya Jadi kita jangan nafikan jasa jasa sebelum ini Tetapi apa yang berlaku pada hari ini Tan Sri Muhyiddin kena ambil tanggungjawab Dan kena terima hakikat bahawa masanya tarikh luput dia dah sampai tak boleh nak nafikan benda ni ini ahli-ahli kita ni ahli-ahli parti ni sanggup berkumpul walaupun dikeluarkan satu keliling oleh Sius Agung mengatakan bahawa jangan bercampur jangan berbual pelik betul lah parti ni UMNO pun tak buat tu lagi teruk daripada UMNO ada perbandingan orang dah mula buat dulu Tan Sri Muhyiddin marah sebab Najib pecat dia sebab Najib ambil tindakan disiplin kepada orang keliling dia sekarang ni ni pagi tadi ada orang call saya saya tak payah sebut nama sebutkan ramai orang kenal dia boleh kata eh zaman Najib dulu pun tak buat macam ni sangat lah sekarang Muhyiddin lagi teruk daripada Najib sampai tak bagi jumpa nampak perbandingan-perbandingan yang, yang datang ini menyebabkan Tan Sri Muhyiddin menjadi liability kepada parti kita dan kita masuk dalam parti sebab kita nak menang. Masuk bila raya kita nak menang. Macam mana nak menang dalam keadaan macam ni? Bila orang tanya siapa jadi calon pada menteri kita. Saya dalam dewan minggu lepas. Saya bangun, saya cakap topik lain. Tapi tiba-tiba Kota Melaka dengan Jelutong bangun. Tanya, Tasek Gelugor, tolong jawab. Siapa yang Tasek Gelugor nak sokong sebagai calon perdana menteri? Pagoh ke Larut? Nampak? Gangguannya. Saya sebab saya nampak Tan Sri ada kat depan tu, saya tak sampai hati nak jawab dengan cara yang kasar. D dalam keadaan dia berkasar kepada saya, saya ni masih lagi berlembut lah kiranya. Sebab depan-depan macam tu. Tapi cuba bayang, kita nak bahas topik apa pun timbul topik menentu. Bahas topik apa pun timbul topik pagoh, Timbul topik kes. Ini cabaran yang kita hadapi. Saya masa saya kena dakwa dulu, tahun 2023, saya kena dakwa di mahkamah pagi besoknya on the way ke Dewan Rakyat masa tu ada sidang Dewan saya terus hantar mesej pagi ni awal pagi dalam kereta lagi saya hantar mesej kepada Tan Sri saya kata Tan Sri boleh tak saya nak singgah kat rumah Tan Sri saya nak bincang mengenai peletakan jawatan saya maksudnya semalam kena kena dakwa pagi ni saya dah decide bahawa saya nak letak jawatan Tan Sri kata kita jumpa di parlimen saya buat keputusan sebelum Tan Sri sampai saya kena letak jawatan dulu saya, saya tak nak buka ruang perbincangan Sebab bagi saya muktamad keputusan Kena dakwa, letak jawatan Jangan jadikan diri kita liability kepada parti Apabila saya letak jawatan Beberapa hari selepas itu nak jadi ceritanya Masa tu saya baik lagi dengan Dato' Sri Yasmin ni Dia ajak saya makan tengah hari Saya ingat nak sembang beberapa orang saja Dia ajak saya makan tengah hari Dekat Hotel Four Seasons saya sebut 4 ni saya teringat four points, sandakan tu. For four season di Kuala Lumpur. Alay, alay. <laughs> Apabila pergi makan tengah hari tu, rupanya dia ajak beberapa orang. Tan Sri ada, Datuk Sri Peja ada, adalah beberapa orang. Saya tak ingat semua siapanya. Tapi dalam per perbualan itu, masa lepas makan kita sembang-sembang, saya sebut kepada Tan Sri. Saya letak jawatan, dia dia mulanya hari saya letak jawatan tu Tan Sri datang ke parlimen kemudian dia buat press conference dia kata bahawa saya rasa video tu banyak disebarkan dia kata bahawa kita nak set satu benchmark inilah penanda arasnya apabila dia dakwa kita letak jawatan untuk bersihkan nama tidak bermaksud dia bersalah itu Tan Sri sebut saya dalam lunch beberapa hari selepas daripada saya letak jawatan tu saya sebut kepada Tan Sri Tan Sri agak bahaya juga saya letak jawatan ni sebab nanti set satu presiden satu benchmark bahawa siapa-siapa kena dakwa dia kena letak jawatan sedangkan pada masa itu saya tahu 2-3 minggu lagi Tan Sri akan kena dakwa sebab saya dipanggil tu banyak soalan yang ditanya kepada saya mengenai Tan Sri sebenarnya bukan kepada saya sangat tapi apabila saya dah tahu dia, dia nak kena dakwa saya sebut pun dia bahaya Tan Sri sebab nanti Tan Sri pun akan terkesan saya dah set benchmark Tan Sri punya jawapan kepada saya ialah takpe orang Saiful kalau sekiranya saya kena dakwa saya pun akan ambil cuti dan berhenti daripada pegang jawatan sebagai Presiden ini dia yang kata bukan saya yang kata tetapi begitu cepatnya manusia ini berubah dan itulah hakikatnya Tan Sri Muhyiddin hari ini bukan lagi Tan Sri Muhyiddin yang sebelum ni perubahan itu amat ketara sebelum ini Tan Sri Muhyiddin ni konsultatif bercakap, berbincang even nak umum uh, senarai nama calon-calon di konvensyen tahun lepas pun dia bincang dengan punya lah ramai orang saya dengan Datuk Saifuddin pun pergi jumpa, kami pergi jumpa berdua jadi ini realitinya Tan Sri Muhyiddin yang dulu adalah seorang team player tetapi hari ini dia nampak seolah-olah hanya memikirkan mengenai diri dia sahaja dan sikap yang diambil seolah-olah kalau aku tak boleh jadi PM engkau semua jangan pegang apa-apa jawatan dalam kerajaan kalah pun tak apalah semua ini. yang penting angkat aku naik dulu so ni macam jadi budak-budak kan orang-orang kata life cycle manusia ni dia muda budak dewasa kemudian jadi macam budak-budak balik budak-budak kalau yang tiga, umur apa dah jahat 3 dah yang 4 ni kan kau tak nak bagi aku, kau pun tak boleh ambil lah Dia jadi macam tu Seolah-olah keadaan sekarang ini Dan ini Benda yang kita kena perbaiki Sebab itulah saya rasa Kalau kita tanya kepada ahli kita Sekarang ini Parti bersatu ini tidak berpecah sudah. Kalau ditanya kepada ahli kita Kita united Semuanya kita bersatu Nak menang dalam pilihan raya So, dan kalau ditanya kepada Ali Kita united, kita semua nak kata Ada pembaharuan yang perlu ditawarkan Yang jadi pecah belah ni Bukan di sebelah kita yang majoriti ni sebelah sana, Yang sebelah sana Terutama yang pegang lewatan lantikan Bukannya mereka yang dipilih oleh Ali Tak ada masalah pun di kalangan yang dipilih oleh Ali ni Cuba tanya macam Datuk Zainol, Ali MPT yang menang dipilih Datuk Seri Ikmal nombor satu dalam pemilihan kita turut sign surat yang ahli-ahli parlimen tu ini adalah pemimpin-pemimpin yang dipilih oleh ahli yang mempunyai mandat untuk bercakap mengenai parti bagi kita utamaannya ialah pati. Tetapi malangnya ada beberapa orang yang kalian hayatnya bergantung kepada Tan Sri Muhyiddin sebagai presiden. Dia tak fikir Sabati, dia fikir pasal dia. Dia ni termasuklah Tan Sri, termasuklah mereka yang dia lantik. Sebab kebimbangan mereka kalau sekali Tan Sri tak ada mereka pun tak ada. Ini ceritanya. tu. Itu yang jilat lebih no. tua, yang, tu. ha, yang tu saya saya fikir. Dia mana ulang Bila itu yang dibuat maka parti jadi macam ni lah yeah. diberi gambaran seolah-olah kita pecah belah kita tak ada masalah nah, pun ada, ada, ada. kita tidak boleh pecah nah, mereka nah, yang nah, nak memecahkan kita sebab dia nak curi parti ni daripada kita yeah, yeah. sebab tu tuan saya minta sangat kita balik ke bahagian-bahagian kita kita pastikan mesej sampai kepada semua bahawa parti ini mesti diambil balik Daripada mereka yang cuba mencuri dia Ambil balik jadikan hak milik kita sebagai ahli ah. Ambil balik parti ini Bawa kepada hala tujuh sebenar Supaya kita benar-benar boleh menang dalam pilihan raya yang akan datang oh. Bukan biar dia dibawa ah. Untuk ah. cara Tapi ah. cara ah. paling ah. mudah ah. Cara paling mudah untuk kita pastikan satu menang Ialah kalau Tan Sri berjiwa besar dan mengundur diri daripada jawatan presiden yeah. sekarang Secara terhormat Sekian yeah. terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh